تقين وعلى آله وأهل بيته وصحبه أجمعين أشهد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد ونشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ومن شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضلله له ومن يضلل فلا هادي له سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم سلمنا في شهر رمضان وبلغنا ليلة القدر اللهم عافنا في بدننا اللهم عافنا في سمعنا اللهم عافنا في بصرنا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسولا اللهم إنا نسألك علما نافعا ونسألك رزقا طيبا ونسألك عملا متقبلا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار Alhamdulillahirrabbilalamin Amba Ba' Alhamdulillah Tama-tamanya dan selama-lamanya kita rafakkan syukur Kadra Allah subhanahu wa ta'ala Dengan faham, sedar dan segar Bahawasanya Allah jualah yang menciptakan langit dan bumi Serta apa yang ada di antara keduanya Dengan kekuasaan mutlak milik Allah Dan ketunggalan Allah subhanahu wa ta'ala seterusnya selawat serta salam ke atas junjungan besar baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam manusia menjadi asbab musabab paling utama dan mulia sehingga kita diberikan kebaikan dihimpunkan dalam ketaatan diberikan pinjaman iman dan Islam sampai ke siang ini dia nak sebut malam masa lampu menerang kat atas dia duduk pinggir malam sampai ke tengah hari petang ni lah dan ketahuilah. kata ulama bila masuk awal Ramadan ni perkara yang perlu untuk kita biasakan adalah dengan ya mengucapkan tahniah. Kerana kita masih lagi diberikan kesempatan untuk sampai dalam bulan Ramadan. Jadi saya ucapkan tahniah pada kita semua kerana kita masih lagi mampu untuk berada dalam bulan Ramadan. Antara benda yang perlu untuk kita rasakan adalah bila sempat masuk Ramadan dia kena ada rasa bertuah bukan rasa juah boleh faham kita kena rasa cukup bertuah sebab kita disempatkan masuk bulan Ramadan dan bukan kita rasa juah kerana kita ni disampaikan ke dalam bulan Ramadan hakikat kita berada dalam bulan ini pada petang ini dan saat ini adalah dikhanakan oleh kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala Allah yang mengizinkan takdirkan untuk kita sampai ke tahap dan hari ini Bukan kerana kita ini sihat, bukan kerana kita ini berada dalam keadaan lapangnya harta, bukan kerana kita ini ada masa yang banyak ataupun tenaga yang kuat, bukan juga dikhanakan oleh disebabkan ilmu kita yang hebat, sebab tu kita dapat berada sampai ke dalam bulan Ramadhan ini, tidak. Semuanya berada pada takluk tentu Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kena syukur. Kena syukur banyak-banyak kepada Allah sebab kita dah disampaikan sampai awal Ramadan. Kemudian yang seterusnya kata ulama, bila kita masuk bulan Ramadan, yang mana bulan-bulan sebelum Ramadan, bulan Rejab, bulan Syaban, kita ada buat satu doa yang khusus. Allahumma barik lana fi rajabin wa sya'ban wa ballighna Ramadan. Kita ada baca doa tu. Maka kata ulama, bila kamu masuk dalam bulan Ramadan, dengan keadaan Sedar kamu, pernah kamu bacakan doa-doa ini Sebelum masuk bulan Ramadhan Maka ia memberikan satu makluman Bahawasanya Allah sedang memulakan pemakbulan doa-doa kita Boleh faham? Jadi kita kena ada rasa benar, -benar. Kena ada dia punya uh, Bukan tekanan lah Tapi kena ada rasa getaran kebaikan Allah SWT Rasa ni Allah Taala makbul doa sebab tu kita disempatkan sampai ke malam ini, sampai ke malam, sampai ke hari ini. Ya. Ha? Tak boleh. So, suruh tutup lampu ni <laughs> Sebab itu tuan-tuan, kena ada. Dan sebab itu bila mana kita masuk Ramadan, banyak benda yang kita nak kena uh, bersiap sedia kerana kita sendiri menyebutkan marhaban ni ya Ramadan. Kalimah rahaba yang diambil kita lekatkan pada kalimah marhaban adalah satu kalimah yang diucapkan kepada tetamu yang hadir dalam keadaan kita ni sedang bersiap sedia menanti ketibaan tetamu tu. Yang tu baru boleh sebut marhaba. Boleh faham tak? Kalau kita jumpa orang Arab dia sebut marhaban, marhaban. Maksud marhaban tu bukan dia duduk suruh ala baladin pun tak? Dia bukan duduk suruh tarik apa nama lagu marhaban tak? Maksudnya dia terima kita dalam keadaan dia siap sedia nak menyambut ketibaan kita. Yang tu marhaba. Marhaba. Tapi kalau dia tengok muka kita pun macam mau reba. <laughs> dia kata ni mai reba ni, mai reba. Tu dia tak bersiap sedia. Jadi sebab tu bila kita sebut marhaban ya Ramadan, dia memberikan kata kunci kepada kita bahawa kita adalah orang yang sedang bersiap siaga menanti kehadiran Ramadan untuk kita keluarkan sebaik mungkin setiap satu inci kebaikan yang boleh kita buat sepanjang Ramadan ada dengan kita. Boleh faham? Sebab tu saya nak kongsikan dengan tuan-tuan, Ramadan ini datang untuk membawa tiga gagasan perubahan kebaikan. Yang pertama, Ramadan adalah satu fasa meningkatkan ketakwaan personal ataupun individual. Ramadan itu hadir adalah untuk meningkatkan ketakwaan kendiri, bersendirian. Ramadan datang untuk meningkatkan takwa seseorang individu. Yang tu sifat dia. Dalilnya ada nanti kita akan kongsikan. Yang kedua, Ramadan itu datang untuk meningkatkan nilai takwa kemasyarakatan ataupun hubungan sosial ataupun hubungan dengan pasangan ataupun hubungan dengan keluarga. Dan yang ketiga, Ramadan datang adalah untuk mengembalikan kita berada pada satu trek, pada satu laluan yang benar iaitu senantiasa mensyukuri nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tiga benda tu lah Dua takwa, takwa individu, takwa masyarakat, yang ketiga nak menjadikan kita orang bersyukur. Baik. Yang pertama kita nak masukkan berkenaan dengan takwa secara individu. Seperti yang kita sedia maklum Ramadan ini diwajibkan ke atas kita asbab daripada ayat dari surah Al-Baqarah 183 dan ayat-ayat berkenaan dengan kurikulum Ramadan bukan hanya berdiri pada paksi ayat 183 semata-mata tetapi sinambungannya berada daripada ayat 183 184 185 186 187 dia ada dekat situ semua tu ayat kurikulum puasa jadi orang yang faham ayat satu ayat 183 yang dia tahu maksud ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun dia tahu kata dia ni adalah orang yang nak masuk dalam satu proses menjadikan dia takwa maka dia kena tahu nombor satu takwa yang dia nak kena proses tu adalah takwa yang ada pada diri dia apa maksud takwa yang paling mudah untuk kita sebutkan adalah takut kepada Allah masuk Ramadan dia jadi semakin dekat kepada Allah Masuk Ramadan dia rasa semakin nak beribadat kepada Allah. Sebab Ramadan ini, satu kunjungan bulan yang dibuka seluruh pintu syurga, ditutup rapat setiap pintu neraka dan dibelenggu syaitan. Dan disebabkan oleh tiga karakter yang melekat dan menempel dengan Ramadan ini, membuatkan kita manusia mudah untuk meningkatkan nilai ketakuan. Mudah untuk kita beramal ibadat. Why? Sebab nombor satu syurga buka pintu. Semuanya. ke lapan pintu syurga. Kemudian neraka ditutup ke tujuh-tujuh pintunya. Kemudian orang yang duduk dalam keadaan berada memahami konsep puasa Ramadan. Dia tahu bulan Ramadan syaitan dibelenggu. Syaitan yang kapla-kapla. Boleh faham? Ha? Hak yang jenis kapla ni. Hak yang ni besar-besar ni semua dah kena dah. Yang tinggal cuma hak yang baru lepas nursery kot, kan? Hak yang apa nama protege, hak PLKN lagu dah. Dan dia tidaklah memberi kesan berat besar seperti mana kapla-kapla besar eh. Dan lebih dahsyat lagi, bulan Ramadan bila kita tahu situasi dan posisi Ramadan sebegini rupa, dia menjadikan kita satu orang yang mudah untuk berinteraksi dengan ritual ataupun ibadat. Sebab tu bila sebut Ramadan, tuan-tuan bayang, sebelah bulan, tak ada siapa ambil tahu tentang waktu solat maghrib, betul? Bulan, sebelah bulan sebelum ni, tak tak kira bulan sebelah bulan lah, bulan lepas sudah lah. Kalau tuan-tuan pergi jumpa mana-mana orang dekat pasar raya, susah. tuan tanya dekat dia, maghrib ni bukir Dia kata agak-agak lah, bulan Syakban. Nak tahu maghrib bukir apa, kena tanya bulan Ramadan. Sebab bulan Ramadan, waktu maghrib adalah waktu yang Orang ternanti-nanti. Okey? Kenapa? Sebab kita menahan lapar 13 jam 30 minit. 13 jam 30 minit tak makan. Jadi nak tahu bila boleh makan, dia kena tahu waktu berbuka. Bila nak tahu waktu berbuka, dia kena tahu waktu maghrib. Bahkan ada orang kita tanya dekat dia, waktu maghrib okey apa? Dia itu tak tahu. Waktu berbuka, buka tahu. Pasalnya nak start light. Nak bagi buah siku kadang-kadang. Kan? Kita tanya dekat dia waktu maghrib ke okay, apa? Waktu maghrib tak tahu. Saya tak ingat. Buka puasa? Buka puasa pukul 7.28. Oh, dia ingat. Tak sama apa yang. Kan? Sebab itu nilai kebaikan dalam bulan Ramadan sehingga manusia ini ditekan dengan uh, suasana itu dan kita tak boleh nak lari daripada baik-baik ini. Boleh faham maksudnya? Okey. Dan kita akan jumpa juga di masjid-masjid, di rumah-rumah Allah. Orang yang dulunya tidak berkesempatan untuk hadir ke masjid masuk Ramadan setidaknya di awal Ramadan mereka akan mula memenuh dalam kawasan-kawasan rumah Allah betul yang reunion tak pernah jumpa 20 tahun dah main masjid jumpa lah ada lagi kan bila jumpa pula Ramadan depan lah. dan bila mana kita tengok situasi ni rupanya kalimah ya ayyuhallazina amanu adalah satu kalimah nada munadi menyeru manusia walaupun dia ada sekecil-kecil dan sehalus-halus iman. Yang ini kata ulama pada kalam ya ayyuhallazina amanu. Na amanu dekat situ tu adalah panggilan untuk mana-mana orang yang ada iman. Kecil besar orang itu dalam jangkat iman, orang itu tebal nipis iman, orang itu jauh dekat iman, asalkan dia ada iman, bila masuk Ramadan, dia akan mula rasa getaran kebaikan itu. Dan kita tak boleh nak tolak. Cuma kena jaga. Bila kita dah duduk dalam posisi yang baik ini, kita datang ke masjid, ada orang yang tak pernah datang ke masjid sebelah bulan tapi bulan Ramadan datang, maka kita tengok mereka, tolonglah tengok dengan pandangan kasih sayang. Jangan tengok dengan mata ke atas, tangan di dada. Kan? Mairah dia ni. Buat muka meluat kat orang yang tak pernah main. Depa tak main dulu ni bukan sebab depa. Depa tak mau main. Allah Taala tak izin. Kita ni yang boleh main tu pasal, pasal kita ni Allah izin yang tu je. Tak beza apa pun. Dan depa pula dapat kelebihan itu dalam bulan Ramadan. Bahkan lebih dahsyat kan kena depa lah yang duduk depan-depan tu. Bahkan lebih dahsyat lagi depa lah yang duduk belakang imam. Subhanallah malikil ma'bud. Depa. Tapi waktu solat lain tak ada. Rupanya depa training sebelah bulan tu nak nak selawat lepas tarawih tau. Kan? Yang tu tak cerita lagi pagi raya. Pagi raya lagi dahsyat. Orang yang kita tak nampak pun terawih. Orang yang kita tak nampak pun dalam solat fardu. Tiba-tiba duduk belakang imam, duduk pegang mic, duduk. Allahu Duduk-duk Al takbir raya. Tapi apa pun yang saya nak beritahu. Kita kena lunakkanlah pandangan mata kita. Nak abang kata, Ya Allah, betapa mulianya kasih sayang yang engkau campakkan. Sehingga orang-orang yang begini pun mereka terbuka hati lembut kaki untuk hadir ke rumah engkau ya Allah kena ada kena ada rasa benda tu kemudian dalam ruang Ramadan ini juga sinis. ya jangan pandang sini jangan kita cerco, tapi pandang dengan cinta duduk dalam keadaan nilaikan kebaikan itu melalui izin yang diberi bukan orang yang mendapat izin boleh faham tak kalau kita melihat pada makhluk cewa kita jadi reba, kita jadi tak puas hati. Tapi lihatlah daripada siapa izin itu hadir. Kalau kita tengok pada ujian, ya ujian itu berat. Tetapi kalau kita melihat kepada zat yang memberi ujian, maka hati kita akan menjadi ringan. Kerana inna lillah wa inna Ilaihi raja'un. Sebab tu Ramadan ni dia penuh dengan uh, nuansa kebaikan. Titik-titik ke uh, kehebatan dan keagungan kemuliaan Allah SWT. Begitu juga dengan apa nama ni, sedekah. Sebelum Ramadan, asnaf mencari-cari. Asnaf ni kena naik turun tangga, jumpa untuk ambil tanda tangan, nak dapat pengesahan semata-mata nak dapatkan ialah bantuan anak sekolah, nak dapat nak dapatkan bantuan untuk rumah, runcit dan sebagainya. Tapi bulan Ramadan bukan kata yang ada nama, yang tak ada nama pun dicari. Sampai ke bawah kapek-kapek masjid pun diangkat di semak. Ada lagi tak asnaf yang duduk dalam kampung kamu? Bulan lain jadi tak benda ni? Tak. Allah nak bagi tahu dekat kita Ramadan ada gelanggang lapangan dicampakkan seluruh kasih sayang Allah sehingga kan tidak ada satu pun makhluk yang ada iman sekelumit dalam hati dia boleh menahan kasih sayang itu. Dan hari ini kita nampak tuan-tuan bulan Ramadan betapa dahsyatnya kasih sayang dan cinta Allah Subhanahu Wa Taala Allah titipkan pada setiap makhluk dia setiap hambanya yang beriman supaya berusaha mencari nilai kebaikan walaupun terpaksa cari dalam keadaan yang bersusah payah. Dulu sebelum Ramadan, nak cari asnaf ni, asnaf nak dapat bantuan ni, bukanlah tak dapat, dapat tapi tidaklah semeriah Ramadan. Mula daripada satu Ramadan sampai 30 ni, orang dah mula mencari-cari dekat siapa nak bagi sumbangan. Kalau kata bulan sebelum ni, tidak tuan-tuan. Tak ada. Sebab itu, perlu untuk kita fahamkan Ramadan ini dia main dengan vibes yang baik. Dia main dengan apa yang disebutkan dengan orang kata apa? Being a pious. Dia jadi orang yang taat. Macam mana pun dia akan terikut-ikut. Ada orang yang tak tutup aurat masa Ramadan dia tutup aurat. Alhamdulillah. Dan kita doakan moga-moga berterusan. Yang laki lah. Yang hak duk acah-acah perempuan tak payahlah tutup aurat. Kan? Saya rasa saya nak taubat lah tahun ni. Tentu no, pakai tudung. Buta lah. Sebab tu bila sebut berkenaan dengan perkara ini tuan-tuan, kita sememangnya perlu untuk ada satu kesedaran bahawasanya bicara tentang Ramadhan ia adalah bicara tentang kemuliaan yang Allah Ta'ala hempapkan ke atas muka bumi untuk dilihat dengan uh, terperinci oleh hamba Allah subhanahuwataala yang beriman. Yang kedua, Ramadan ini datang adalah dalam bentuk untuk meningkatkan hubungan sosiol sosial sosiologi tu. Maksudnya hubungan antara masyarakat itu akan mudah dipupuk dalam bulan Ramadan. Jangan menantikan pagi raya untuk kita menyusun jari dan kata memohon maaf atas segala noda dan dosa. Bermula daripada malam pertama Ramadan sampai titik akhir nafas Ramadan. Jadi kala ia merupakan satu gelanggang dan medan untuk kita menjadi orang yang berani minta maaf dan menjadi orang yang kuat untuk memberi maaf. Khana apa? Sebab ganjaran memberikan kemaafan dalam bulan Ramadan adalah ganjaran yang cukup besar dan lebih dahsyat lagi pahala kebaikan yang Allah Subhanahu Wa Taala balas atas kebaikan itu akan dipegang oleh Allah secara mutlak. Tak ada siapa tahu banyak mana pahala yang kita akan dapat. Jadi kalau ada buat, kalau ada rasa nak minta maaf, kalau ada rasa nak memaafkan, jangan tunggu pagi raya. Jangan tunggu malam ni. Jangan tunggu petang ni. Law ni rasa nak nak maafkan orang, maafkan. Jangan duk tahu-tahu. Nantilah pagi raya kita minta maaf tu. No. no, 29 Ramadan tak ada dah hati muka bumi. Nak buat macam mana? Ha? Kalau law ni kita sempat untuk maafkan, minta maaf dan maafkan. Sekarang. Dan jangan tangguh. Jangan tangguh. Kita bukan hidup nak tongkat langit. Kau memang duduk tengah tongkat langit lah. Dia tak masuk kuliah petang ni, dia duduk tengah tongkat langit. Tak ada tuan-tuan. Dia akan main satu titik dalam hidup kita. Kullu nafs za'iqatul maut. Akan merasai nikmat kematian. Tetapi sebelum kita berpencak pada ruang kematian tersebut, maka carilah jalan untuk kita jadi orang yang senantiasa mengejar kebaikan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Salah satu jalannya adalah dengan memperbaiki hubungan sesama orang-orang yang beriman. Dan sebab tu selalu saya sebutkan di sini uh, perlu untuk kita senantiasa berusaha menjadi orang yang berani minta maaf dan jadi orang yang kuat untuk memaafkan dan jadilah antara keduanya. Nah, jadi orang yang salah satu di antara keduanya ataupun jadi kedua-duanya sekali. Kemudian dalam tingkat sosial juga kita akan dapati dalam sekian banyaknya hadis Nabi SAW Nabi menceritakan betapa pahala Ramadan yang boleh untuk membolehkan kita mendapat la'an lakum tatakun itu juga berdiri pada susur galur perhubungan kebaikan kita dengan manusia lain Nabi sebut barang siapa yang memberikan makan walaupun sebelah kurma ataupun satu hirup air kepada orang yang berpuasa dalam riwayat Tirmizi maka orang tersebut akan mendapat pahala orang yang berbuka puasa itu tanpa dikurangkan pahala orang tersebut. Pernah dengar hadis tu? Bagi orang makan untuk buka puasa, bukankah ia tingkat sosial? Bukankah kita duduk dalam keadaan diajarkan, disantunkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya ber berpuasa dalam keadaan jangan pernah ada sifat keakuan bahawasanya aku seorang yang puasa. Tak, Ramadan ni semua puasa jangan dia buat muka jegi lebih lah. Memang semua puasa. Dia dia lepas makan sok, okey. Lepas makan sok, dia macam isaf kan. Dia macam soleh-soleh lagu tu. Soleha-soleha lagu tu. Pasal baru perhabis ikan sekat tiga rasa muka puasa marian tu. Kan? Dia steady lagi. Pukul sepuluh ke sebelah dia mula lah. Dan dia buka baju, dia letak perut dekat lantai simian tu. Dia dah mula rasa perit kat perut tu. Dia dah mula sikit-sikit. Dia duduk fikir kata, aku ni puasa eh. Dia pun ni tak tahu kalau kata aku puasa. Bukan kata tak tahu kata aku puasa. Semua orang puasa. Bukan seorang. Sagi main petang masuk dalam kereta, dia mula rasa. Dialah orang yang terpaling puasa dalam dunia. Dan dia akan rasa macam dia seorang saja yang puasa dalam dunia. Dan itu lebih merisaukan minit-minit akhir untuk masuk ke waktu berbuka puasa. Yang ni adalah timing yang cukup bahaya tuan-tuan. Sebab tu ulama' selalu mengingatkan kita dekat dengan waktu buka puasa, Duduk diam-diam. Sit down. Chill out. Duduk relax. Baca doa. Buat tahlil. Baca Quran. Kemudian interaksi dengan keluarga. Dengan nilai-nilai kemesraan. Sebab kita nak masuk fasa yang amat menggetirkan. Fasa hujung ni adalah fasa yang paling menduga dan menggoda. Kenapa saya kata lagu tu? Nafsu kita, dia ditekan daripada awal perjalanan dia. Lepas dia makan sok, dia tak ubat tau. Kata dia posong eh. ni maila, Ni Melo ni pukul dua setengah, dia mula lah. Oh, dia ni tak ubat makan rupanya. Aku posong Dia kena scam. Nak su kena scam bulan Ramadan. Dia duk fikir, kata kita uh, kita ni akan makan sakgi, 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 So, bila Mai sakgi pukul 7 kita tak makan lagi. Dia mula memberontak. Dan pemberontakan yang dilakukan oleh nafsu ini amat-amat merisaukan kerana kesannya boleh nampak di muka laki tu muka macam tak puas kat bini. Sebab dia minta ayak lengkong, bini buat ayak cincau. Boleh faham? Abang, apa ni, laki dia abang kata, hari ni aku nak makan lengkong. Dia kata lengkong tak ada abang, cincau dah. Cincau, cincau. Aku nak lengkong. Pada dua-dua tu sama lah. Aku ambil buah merah tu lagi, dapat buah kedondong. Jenis lagu tu. Dia jadi point, dia jadi point. Sebab tu dalam satu catatan dia sebut, ada orang bila masuk awal Ramadan, fasa 1 sampai 10 ni risiko bagi yang berkahwin. Dia dia jadi macam nak yang yang, yang berkeli, riuh rendah sampai kena ada jaksa pendamai, nak kena panggil orang nak bagi settle down balik sebab dia berkeli bulan Ramadan, tambah tama awal Ramadan. Sebab tu kena jaga. Dan sebab itu juga nafsu ni bila dia ditekan, dia macam tak puas hati dengan tekanan itu, sebab tu dia akan buat kita jadi tak tentu arah. Terutamanya kalau boleh hujung-hujung usia hari puasa kita, elakkanlah daripada masuk ke tempat-tempat yang yang jual makanan banyak-banyak. Saya tak kata haram masuk, masuklah. Tak kisah pun masuk. Cuma jangan duk pergi beli banyak. Macam yang kita bawakan hari itu isu berkenaan dengan pembaziran makanan. Ia bukan benda kecil. Membazir makanan dalam bulan Ramadan bukan benda kecil. Sekali lagi saya ulang. Dia bukan benda kecil. Kenapa? apa? Nombor satu, membazir makanan adalah sifat kawan kepada Setan. Setan ada tak bulan Ramadan? Tak ada. Setan kena berlenggu. Habis tu siapa jadi setan bulan Ramadan? Saya tak kata. Tuan-tuan kata. Boleh faham tak? So, kita ada potensi menjadi ahli syaitan. Macam mana jalannya? Nombor satu, salah satu adalah dengan membazir. Jadi, macam mana kita nak mengelakkan pembaziran? Ini yang saya bawa satu uh, gagasan fikir. Kalau kamu mampu berpuasa di siang hari seperti orang miskin maka lah untuk berbuka seperti orang yang juga miskin. Masa puasa tu tanya apa siapa? Sebab nak rasa orang miskin nak rasa macam mana. Habis tu masa berbuka, juga kena rasa. Cuba. Sebab fasa makan dalam bulan Ramadan, bukan waktu iftar. Masa iftar tu, tu dia pulun. Sampai tiang-tiang masjid dia tokak, bubuh suah lah. Punya lapak. Dah, isu dia, fasa buka puasa sampai sahur, the whole time kamu boleh makan. Betul tak? Lepas buka puasa, ya, dapatlah buah kurma. Tentang kalau buka puasa pun ingat. Ayak dua gelas, kurma tiga biji. Apa nama? Kasui, kasui. <guluh> kasui dua ketui. Lepas tu dapatlah cok badak. Habis setelah. lah. Dia dah boleh dah bangkit untuk mayang maghrib. Tak payah duk pergi rojoh dengan nasi berini, lem sheng, apa tak payah, tak payah. Kita tiba tu dulu, lima, enam biji cok keria ke apa ke. Lepas tu mayang maghrib lepas tu berhenti isyak, makan pula sikit apa yang patut, lepas tu berhenti isyak makan pula patut, banyak yang berhenti kan, makna dia, dia kita boleh continue kat situ, tak ada masalah tetapi jangan dahagi masa waktu berbuka, yang ni yang yang jadi isu bila mana kita masa berbuka terlalu banyak dan akhirnya penghujung jalan cerita makanan tersebut adalah tung sampah mana mungkin kita boleh duduk dalam keadaan tenteram bila ada satu data yang dikeluarkan di Pulau Pinang tahun 2021 kalau kalau saya ingat saya lah satu hari 7000 kilo makanan ditung sampahkan satu hari kalau 7000 kilo sehari 10 hari dah apa 70000 kilo betul satu tujuh ribu. Satu hari tujuh ribu. Kalau tiga puluh hari, dua ratus sepuluh ribu. Dua ratus sepuluh tan makanan dibuat. Tapi dalam masa yang sama, kita ada saudara kita di Somalia tak cukup makan. Kita ada saudara kita di uh, kamp pelarian di Syria tak cukup makan. Kita tahu ramai tak cukup makan tapi kita ada makanan tapi jual dengan makanan. Sebab tu hari ni kena ada food security. Menteri keterjaminan makanan. Pasal apa kena jamin makanan? Sebab kita duk buat jemuan dengan makanan. Pasal itulah makanan terpaksa untuk dijamin. Kerana itu, saya cadangkan dan saya bawa satu uh, garapan untuk kita masuk Ramadan tolonglah bersederhana dengan sesungguh-sungguh sederhana. Bukalah puasa yang yang sepatut padanlah. Kalau kita bawa anak-anak ya mungkin satu orang tu dia nak dia nak untuk dia tu dia, dia pun tak makan banyak. Cuma kita ni kena kontrol, kena hold, eh, jangan kita duduk bagi biasa. Cukup-cukuplah Ramadan Ramadan yang lepas yang kita duduk dalam keadaan tertipu daya dengan nafsu kita, tetapi Ramadan yang sedang kita lalui ini pastikan ia adalah proses Ramadan yang terbaik kita boleh lakukan. Moga-moga ada kebaikan daripada pengkhususan kita menjaga perkara dalam bak makan. Ni kadang-kadang berbuka puasa dah macam zoo. Sahur pun macam zoo, buka puasa pun macam zoo. Tahu zoo? Siput ada, kambing ada, lembu ada, kebau ada, ayam, itik, usah. Kan? Cuma yang tak jumpa walrus dengan dugong kan? Lah. Kalau kata dugong tu boleh buat masak cabai, ingat ada dah time meja dah. Sebab tu bila sebut kata kita makan, patut padan. Kerana benda-benda tu adalah satu perkara yang termasuk dalam nilai ujian yang boleh mengakibatkan deduction dalam pahala puasa. Tentang paham ni Mana tidaknya duk berkeli. Hanya kerana makan. Beli beli apa? Beli keripap inti oksigen. Dia kata dekat situ, dia kata tak tahu pula Karipap Inti kena beli asing. Ha ingat apa dia Shenkuro bubuh tayar kat luar. Kan? Dia beli-beli kosong. So kita nak ambil kedudukan yang sangka baik macam mana. Orang tu mengantuk kot. Dia silap bubuh. Kan? Dia bubuh buka buka buka, buka tempat Inti tu Inti dia dalam mulut baru katuk. Dia buka buka buka. <laughs> dia buh dah katuk. Pasal dia pun terlupa mana satu Karipap yang ni ke yang tu, kan? So sebab tu bersangka baiklah, ha? bersangka baik. Dalam ramai-ramai dapat oksigen karaoke eh. Ha? kan sebab itu bila sebut berkenaan dengan makan tolonglah jangan jangan berjenuh sangat dan janganlah dahagi sangat janganlah kita duduk uh, dalam keadaan kita merasakan tidak ada esok bagi kau ah ha? esok ada tomorrow never dies James Bond kan tomorrow never dies esok ada cuma bila kita berbuka kenapa jadi lagu tu sebab kita main dengan mindset revenge kita tak main dengan mindset perang dengan nafsu. Tapi kita main, main dengan satu ketetapan fikir, aku nak balas dendam. Macam mana nak balas dendam? 13 jam, 30 minit. Aku tak boleh makan segala macam, koktel lah, buku lah, apa lah, gerbuk-gerbuk. Nanti buka puasa, aku nak makan semua. Puasa bukan bak balas dendam. Puasa adalah bak ibadah. Bila main kata bak ibadah, maka jangan kita beban beratkan tubuh kita dengan benda-benda yang akan menyebabkan kita Kurang untuk lakukan ibadah Tentang kalau duk tiba berani awal-awal tu Lepas buka puasa Dia telah elok lah Sekejap lagi jenuh bersandar dekat dinding Kenderaan berat ikut kiri Tak boleh nak bangkit Tambah-tambahlah duk rembah ayak apa? Ayak temikai Rokak kedua keluar ke hidung. Ayak temikai jangan minum banyak Sebab tu perut kena bagi tiga Macam saya sebut Satu pertiga makan Satu pertiga air Satu pertiga udara Angin jadi kalau tiga posisi ni ada dalam pot, ya kita akan maintain. Tapi kalau tiga per tiga tu nasi beri ni, pakai dah. Da dia keluar kot hidung lah nasi tu. Ha, bas mati ke bas hidup kan nanti dia akan keluar. Sebab tu, bila sebut Ramadan, dia dia bukan bala dendam. Tuan-tuan nak pergi makan, silakan. Tuan-tuan nak beli dekat bazar Ramadan, silakan. Cuma, jangan jangan ada pembaziran. Jangan pernah ada pembaziran. Itu yang saya nak beritahu. Nah, nak makan dalam banyak sikit, itu terpulang. Tetapi jangan ada pembaziran. Dan sebab itu, bila masuk saja ke tempat-tempat bazar apa apa ni, bacalah doa. La hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Barulah kita pi membeli, lepas tu belah. Jangan duk pi membeli, lepas tu masuk kedai sebelah. Habis beli kedai ni, pi kedai belah ni. Habis pi kedai ni, pi kedai belah ni. Lepas tu, itulah nama beli belah. Tak, dia, dia pi tu target RM20. Kan? Bawa RM20, masuk bazar Ramadan. Cukup RM20 tu balik kan? Masa balik tu kan kenang dia pasan ada, ada peknga ikan temenung sekok. lama tak makan duit Abidah cantik tu duit Abidah tentu abang tu duit bang QR boleh bang QR pay boleh bang boleh transfer ganak RM50 pula teruna nak sampai dekat kita punya motor kereta kan sebab tu ya hujan Ramadan ni bukan hujan biasa-biasa kenapa sebab ganjaran dia bukan biasa-biasa kalau kerjanya kalau gajinya besar kerja pun besar Takkan mungkin kerja, kerja, kerja yang mudah dapat gaji besar. Sebab ganjaran Ramadan ni ganjaran yang cukup hebat. Allah Ta'ala sedia. Sebab tu dia punya dugaan dia, ujian dia adalah ujian yang lebih dahsyat. Dan kita tak boleh nak nak mengesampingkan uh, sebab itu kepada syaitan. Sebab syaitan tak nak. Kamu adalah kamu dalam bulan Ramadan. Kalau kamu seorang yang baran dalam bulan Ramadan, maka kamulah yang baran. Kalau kamu seorang yang Uh, makan banyak ataupun dahagi dalam bak makan, maka kamulah orang tersebut. Bukan lagi syaitan. Kalau kamu adalah orang yang bakir dari bulan Ramadan, maka kamulah itu. Bukanlah syaitan. Sebab tak boleh dah kita nak apa nama ketis pi atas kepala syaitan lagi dah. Sebab syaitan tak nak. Sebab tu penting untuk kita faham konsep hakikat tentang puasa Ramadan tidak boleh berdiri pada faham membalas dendam. Kemudian dalam waktu yang sama juga Proses untuk kita membina ketakuan secara sosial adalah dengan mengutamakan sedekah ataupun nafkah yang lebih uh, yang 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 besar. Maksudnya dalam bulan Ramadan tumpu benda ni. Jangan sia-siakan hari dalam Ramadan tanpa ada satu hari untuk kita bersedekah. Tolong cari. Satu hari mungkin dua hari. Ada banyak tempat dia buat, uh, dia uh, bagi tabung, dia tulis kat situ sedekah subuh Ramadan. Maka kita pun ada tabung tu dekat rumah, dekat bilik kita. Kita bubur duit dalam tu setiap pagi. Lepas tu cukup sebulan, kita main bagi dekat masjid ataupun surau. Yang ni sedekah subuh saya setiap kali subuh. Maka benda tu ya, berlaku. Dan tak ada satu masalah pun. Cuma apa yang kita nak beritahu, pastikan sedekah tu berterusan. Continuity itu berlaku. Konsistensi itu ada. Jangan kita cuma buat sekali, lepas tu kita tak buat dah. Kita jadi orang yang yang senantiasa Uh, mencari jalan, mencari usaha untuk menyemarakkan nilai sedekah dalam bulan Ramadan. Dan sedekah tak semestinya wang ringgit. Bila saya sebut sedekah tak semestinya wang ringgit. Tapi kalau dah awak balik tabung tu bubuh lah duit. Jangan duk pi gonyoh masuk ke keripap dalam tu. Dah ustaz kata tak semestinya sedekah duit. Awak oh, balik tabung masjid noh, dia bubuh segala dengan pek ngah dalam tu nah ya. Tanya siapa suruh pek ngah dalam ni? Ustaz kata tak boleh duit benda apa kan? Memanglah. Hak yang saya bak benda makan ni untuk orang buka puasa. Hak gi hang makan tabung kut, kan? Sebab tu bila sebut kata duit, ya salah satu harta kita. Yang kedua dalam bab tenaga. Kita jadi orang yang kadang-kadang ada masjid yang buat program serah bubuk lambuk setiap petang. Petang lah selalu tak jumpa lagi lah tengah hari. Setakat yang saya duduk hidup ni tak pernah lagi lah penyerahan bubuk lambuk boleh buat tengah hari. Tak ada. Jarang kalau tepi jalan tu lah. So kita ni tak ada apa. Boleh Fungsikan tenaga, sedekah tenaga kita. Ataupun tolong untuk cuci kapek dalam masjid dan sebagainya. Benda tu adalah benda yang yang dikira sebagai sedekah. Ataupun dalam masa yang sama juga, kita berusaha untuk memudahkan proses bantuan ataupun pertolongan kepada mana-mana orang. Itu juga adalah sedekah. Kata Nabi SAW, Setiap benda baik itu sedekah. Jadi kita buat, kita kekal, kita senantiasa menjaga dan melakukan perkara baik sepanjang bulan Ramadhan. Moga-moga ia diangkat sebagai sedekah. Dan benda ni adalah benda yang meningkatkan ketakuan di peringkat sosial. Bukan takat kita, tetapi hubungan kita dengan orang lain juga dijaga. Kalau yang tadi hubungan kita dengan Allah uh, termaktub, cantik, elok. Maka ini hubungan kita dengan orang. Jiran tetangganya di Teguh Sapa. Adik-beradik kita, kita tanya khabar. Ibu dan ayah juga kita senantiasa ambil tahu dan bila mana yang berkenaan dengan tingkat sosial yang terjaga, maka barulah kita boleh pergi yang ketiga. Iaitu Ramadan datang dalam usaha untuk memberikan kepada kita satu peluang menjadi golongan yang sedikit itu. Qali tashkurun. Moga kita jadi orang yang sedikit itu. Iaitu orang yang senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tentang ujian Ramadan ni dia dia kadang-kadang dia tak stable. Dia kan kena -kadang naik, kadang-kadang turun. Kadang-kadang dia maintain lepas tu dia turun naik. Macam tu lah. Jadi kalau kita hari ni buka puasa, kita makan sekian-sekian sedap, esok kita makan mungkin tak berapa nak sedap. Mungkin. So janganlah kita duk compare. Kemarin sedap lagi no. No ni. Hari ni memang hari tak sedap dunia. Bukan takkan hari tak sedap. Sampai ke Argentina memang buka puasa tak sedap. Boleh faham tak? So kalau hari ni kita makan termasin, masin tu terlebih. Maka memang hari tu nak makan lebih masin pun. Tapi kalau sampai 4 hari duk makan masin, tak boleh buat apa. Ha? kita kena ubah. Jangan duk pisau juga mulut untuk pergi makan benda tu. So sebab tu, bila main ujian-ujian sedemikian, proses kita adalah senantiasa bersyukur. Senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah Subhanahu Wa Taala yang memberikan seluruh kebaikan-kebaikan ini. Dan Kena patut syukur lah pasal kita masih lagi boleh berbuka. Ada sahabat-sahabat kita, saudara-saudara kita yang berpuasa tapi tak berbuka. Berpuasa, bersahur. Siangnya ada. Tetapi main petang, sudah pun kembali ke Rahmatullah. Sempat berbuka ke tidak? Tidak. Ada sahabat kita di Somalia, di Syria. Nak makan satu keping roti perlu dibahagi lapan orang. Banyak mana nak berbuka? Sebab itu saya beritahu tadi, awal tadi, supaya rasakan kesusahan itu dan kita boleh fikir balik kalaulah lepas susah macam ni aku pun susah macam ni maka kita jadi orang yang senantiasa mensyukuri setiap nikmat yang kita dapat kita tak jadi orang yang yang mudah untuk membazir makanan mensia siakan makanan dan sebab itu ia adalah satu benda yang boleh menyebabkan kita menjadi orang yang lebih bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan kemudian bersyukur kerana kita bila duduk dalam bulan Ramadhan, kita berdiri dalam situasi berpuasa, kita termasuk dalam satu jenis manusia yang Nabi sebut, manusia yang doanya tidak ditolak. Makbul doa. Orang yang berpuasa. Sampai bila? Daripada dia berpuasa, mula dia berpuasa sampai dia ber, berbuka. Sepanjang waktu tu doa. Dan bila kita tengok balik dalam Quran, kalau tuan-tuan balik nanti tengok dalam ayat 183, 184, 185, 186, 187, Tentu akan jumpa selain daripada kekerikulum berkenaan dengan ibadah puasa Ramadan, tentu akan akan perasan satu ayat ni. Faiza saalaqa ibadi fa inni qarib kata Allah celah-celah duk cerita pasal puasa Ramadan, siapa sakit, siapa jalan jauh, macam mana kita nak ganti puasa, apa banyak fidyah, bila nak mula puasa, bila kita nak berbuka, semua ni, celah-celah tu kata Allah pada Nabi SAW, Ya Muhammad SAW, sekiranya hamba aku bertanya, di mana aku? Beritahu dekat mereka, sesungguhnya aku ini dekat. Eh, tiba-tiba. Maka ulama tafsir, cuba mencerakinkan situasi garapan lima ayat ini, daripada 83 sampai 87. Kenapa? wujud ayat yang menceritakan tentang kedekatan Allah dengan manusia. Nombor satu. Nombor satu nak beritahu dekat situ. Hakikat tatakun. La an lakum tatakun. Maksud tatakun itu juga adalah dekat. Dekat. Okey. Orang yang mendapat nilai takwa, dia rasa dekat dengan Allah. Kalau nak tahu kita punya takwa ni ada ke tidak, adalah dalam surah yang ke-8 Allah Ta'ala sebut tentang nilai orang yang bertakwa. Ayat yang kedua, Bagaimana orang yang ada iman kalau dia nak tahu dia nak scan dia ada iman ke tidak bila dia dengar nama Allah wajilat qulubum dia punya hati tu bergetar Tak mana kata dengar nama Allah ni bila dia dengar azan Allahu akbar Allahu akbar dia ada something dalam hati dia tau dia ada satu dia ada satu benda yang terpercik yang meletus dan mencetus bila dia dengar kalimah Allahu akbar Allahu akbar dia ada benar tu. Tapi kalau tak ada apa? Dengar azan pun sambil duk mi latu-latu ni. <laughs> dengar azan masih lagi duk main game ni. Dengar azan masih lagi duk pulun buat kuih siput ni. Tanpa ada rasa benar tu. Dengar bukan tak dengar. Tapi tak main. Dia tak rasa. Maka itu adalah satu wake up call. Satu sensitif alam yang nak bagi tahu kita punya iman ada something wrong everywhere. Tapi kalau dengar azan kita ada rasa. wish, ni ni apa ni dah masuk waktu ...dah datang panggilan... ...aku dah kena untuk berdiri untuk solat... ...dan benda-benda tu ada lagi... ...maka kita masih lagi ada sinar iman. Tapi kalau tak ada benda tu... ...maksudnya iman kita sudah tersirna. Dia dah mula kuranglah dia punya sinar tu. Sebab tu kena jaga tuan-tuan. Sebab tu bila sebut berkenaan dengan perkara ini... ...maka jadilah orang yang senantiasa minta kepada Allah... ...kenapa saya sebutkan tentang apa nama... ...fa'in qarib? Sebab bila kita dekat dengan Allah maka kita mudah untuk minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau duduk jauh, kita nak kena jerka. Kalau duduk jauh, kita nak kena hantar orang. Tapi pasal kita dah duduk dekat, minta. Walaupun menggunakan suara yang paling perlahan. Carilah titik-titik kerendahan sebagai seorang hamba ketika kita bermunajat kepada Allah sewaktu kita sedang berpuasa kerana Allah sedang menyediakan ganjaran terhebat dan terbesar untuk orang-orang yang melakukan puasa di bulan Ramadhan. Sebab itu, yang terakhir ini, bagaimana Nabi SAW memberikan pengkhususan pada dalam satu hadis, inna lissa'im inda fitrah, inda fitrah lida'watim matarat, sesungguhnya bagi orang yang berpuasa itu, tak kala waktu berbukanya adalah waktu doa yang tidak ditolak dalam riwayat Imam Ibn Majah, Bahwasanya timing untuk buka puasa kena banyakkan doa yang kita tak sempat baca lagi ataupun doa yang kita duk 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 nak ingat doa yang kita nak sangat-sangat minta bila waktu kita nak berbuka sebelum kita nak baca Allah malaikat sumna tu sebelum kita nak buat tahlil atau selepas kita buat tahlil dan sebagainya ataupun selepas kita baca Quran pada waktu tu masa tu hadirkan satu titik renung yang paling dalam minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan waktu itu adalah waktu yang tidak akan ditolak doanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan sebab itu tuan-tuan kebaikan dalam tiga karakter untuk kita bawa dan kita pastikan berlaku sepanjang bulan Ramadan adalah satu benda yang sepatutnya kita boleh dapat kerana kita telah pun disempatkan sampai ke hari ini cuma tinggal beberapa hari sajalah Ha? Kita dah puasa Dah tak lama dah Nak habis Ramadan Lagi 27 hari kan Tak lama dah Sebab tu Hari ni dia akan berakhir Petang ni dah habis Edisi Ramadan yang seterusnya adalah Edisi yang baru Sebab tu kalau Tak ada pasal apa Kalau tak ada sebab yang berat Jangan pernah tinggal puasa Kalau kita nak ganti balik Yalah kita ganti boleh ganti Tetapi kata ulama Nilai puasa Ramadan yang kita tinggalkan itu kalau digantikan dengan seluruh usia kita untuk ganti satu hari itu takkan sama puasa tiga Ramadan satu pak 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 ni adalah dia saja tak ada hari lain boleh ganti nilai yang sehebat Ramadan ini tambah pula kita duduk dalam keadaan berpuasa hujan turun lebat pancakkan dan pencakkan doa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kunjungkan permohonan yang paling mustahil yang kita nak ada orang yang duduk dalam keadaan tidak mendapat satu perkara yang menenangkan, mendamaikan hati dia. Bila orang mengatakan penyakit dia tidak boleh sembuh lagi. Ada orang yang duduk dalam keadaan yang diberitakan kepada dia, kepada dia hubungan kamu tidak boleh diperelokkan lagi. Ada orang yang dapat faham bahawasanya hidup dia tidak akan boleh dilapangkan, dikhanakan oleh hutang dan sebagainya. Maka bila kamu duduk dalam titik yang paling dalam ini, Membungkam dalam diri, panjatkan doa tertinggi kepada Allah setiap kali kamu berada dalam proses Ramadan. Terutamanya ketika di waktu dekat dengan berbuka. Jangan pernah risau kerana yang menggarantikan benda ni adalah Nabi SAW. Siapakah penjamin yang paling mulia untuk kamu jadikan jaminan kamu melainkan Nabi SAW kita minta kepada Allah moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan makhraja jalan keluar kepada kita atas setiap satu masalah yang mungkin pada fikir makhluk adalah mustahil tetapi Allah jualah yang mendatangkan perkara ini dan kepada Allah jualah perkara ini kembali sebab itu jangan pernah lupa untuk kita jadi orang yang senantiasa memperbanyakkan kalam doa melunakkan lidah untuk bersimpuh merayu ke hadapan Allah moga-moga dikabulkan setiap permohonan hajat diberikan keampunan atas setiap ampun taubat dan diberikan juga kelapangan di atas segala perkara yang rasa tersekat-sekat dan ini potensi yang Allah Taala berikan kepada kita sepanjang bulan Ramadan. Dan kalaulah Ramadan ini kita tak ambil, tuan-tuan boleh fikirlah berapa kali lagi Ramadan yang tuan-tuan rasa nak ambil. Tapi wallahi yang saya boleh khabarkan, Ramadan kali ini adalah Ramadan terakhir untuk kita. Sebab Ramadan ini akan datang walaupun kita berkesempatan tetapi belum tentu kita berkelapangan seperti Ramadan kali ini. Kita tak tahu Ramadan ini akan datang adakah kita sesihat ini. Kita tak tahu Ramadan ini akan datang adakah kita sesegar ini. Adakah Ramadan yang akan datang kita sesedar ini. Wallahu ta'ala alam. Dan kita pun tak tahu adakah Ramadan hari ini Ramadan terakhir. Mungkin tak sempat berbuka. Mungkin esok tiada Ramadan bagi kita. Dan sebab itu berusahalah menjadi orang yang duduk dalam dalam keadaan Ya ayyuhallazina amanu. Orang yang merasa diri beriman kepada Allah itu. Orang yang senantiasa merasa ada sinar kebaikan iman yang menempel dan melekat dalam hati dia. Supaya Ramadan kali ini menjadi Ramadan yang terbaik yang dia pernah lalui dan menjadi Ramadan yang semakin menjadikan dia hamba yang sebenar-benar hamba kepada Allah Subhanahu taala. Jadilah penyembah Allah Tuhan kepada Ramadan dan jangan jangan jadi penyembah Ramadan. Ramadhan ni dia boleh mai, dia boleh pi. Bila-bila dia boleh mai, bila-bila dia boleh pi. Kita pun sama juga. Cuma kalau kita jadi orang yang menyembah Tuhan kepada Ramadhan, maka kita akan bukan takat dapat kebaikan Ramadhan, bahkan seluruh isi dunia, bahkan seluruh isi alam semesta akan berada dalam keadaan ditundukkan untuk menurut dan mengikut kita. Jadi tuan-tuan, yang tu saya untuk yang saya kongsikan dengan tuan-tuan, cuma ada beberapa tips yang terakhir kalau boleh saya tambahkan untuk mencukupkan ruang masa yang berbaki. Antara benda yang hebat bulan Ramadhan ni adalah semua orang melakukan sunnah yang paling utama iaitu bersegera dalam berbuka puasa. Yang ni tak ada khilaf. Baik wahabi ke ahli sunnah wal jemaah mebab buka puasa semua setuju kena buka puasa awal. Dan jangan melambat-lambatkan. Dan bila sebut kata buka puasa orang yang berbuka puasa tu dia akan dapat dua kegembiraan. Satu kegembiraan ketika berbuka puasa, satu lagi kegembiraan di akhirat kala. Disebabkan puasa dia tu. Okey? Sebab tu bila kita dah buka puasa baca doa, masuk kurma minum air zahabadh dhama wa batalatil uru wa sabatil ajru insya-Allah. Itu doa ketika mana kita selepas makan kurma ataupun minum air untuk berbuka puasa. Seterusnya, bila berbuka puasa, pastikan kita menjadi orang yang ialah berterusan solat maghrib. Kemudian kita solat isyak berjemaah, kemudian kita bertarawih, witir sekali dengan imam, kemudian sambung solat subuh dengan imam juga. Baru kita akan dapat rangkuman kebaikan pahala tarawih malam tu. Kan kita duduk pismen tarawih, 8 ke 20 orang. Mula-mula nak dapatkan kebaikan solat tarawih, cuba usah untuk pastikan solat isyak berjemaah dulu. Habis isyak berjemaah, kita sambung dengan tarawih. Tarawih 8 ataupun 20. Kemudian sambung dengan witir 3. Habis witir, kita nak dapatkan keseluruhan pahala tarawih Ramadan itu, maka kena pastikan di pagi esok tu, waktu subuh, kita juga adalah orang yang bersolat subuh berjemaah. Maka bila tiga benda ni kita jaga, tiga perkara ini kita lakukan untuk satu sesi itu, maka kita dapat pahala penuh tarawih. Bukan kata buat tu, yang tak buat ni tak dapat pahala, tak tarawih dapat lah. Tapi nak dapat afdal, nak dapat pahala lengkap. Dia main sekali dengan cover set, cover shoot dia tu. So kita kena jaga tiga benda tu. Solat isyak berjemaah, tarawih bersama witir dengan imam. Kemudian subuh berjemaah. Tiga benda ni kita buat. Rangkuman trio ini akan menjadi satu gandingan yang mampu untuk meledakkan keberkatan dan kebaikan yang Allah Ta'ala akan curah limpahkan kepada kita. Itu yang perlu untuk kita fahamkan. Dan akhir kalam daripada saya, saya tidak berniat untuk menyambung sampai ke waktu berbuka puasa. Ha? Cuma apa yang saya nak pesankan, tolong doakanlah kebaikan pada semua orang. Doakan kepada siapa-siapa. Tonton nak doa dekat kawan-kawan ke jiran tetangga ke adik-beradik, silakan. Kalau tak tahu nak doa kat siapa, doa kat saya. Nah, ha? oh, pun boleh, tak ada masalah. Banyakkan berdoa sebab bulan Ramadan ni bulan bulan doa, tingkat kedekatan amat dekat dengan Allah Subhanahu Taala, amat ogi. Kalau usaha kita, usia kita tak guna untuk berdoa kepada Allah, terutamanya dalam bulan Ramadan. Walaupun sekecil-kecil doa yang kita rasakan, tapi bersangka baiklah. Usahalah bulan Ramadan ni kena belajar banyak untuk sangka, sangka baik. Dan kalau ada kebaikan, mohon tolong sebab lebarkan. Kalau ada keburukan, mohon tolong jauhkan. Bak kata pepatah, sedap makan dikunyah kunyah sedap kata diulang-ulang. Kalau ada kekasaran bahasa, tukar bicara, telajak kata, terasa di mana-mana, saya minta maaf banyak-banyak pada -banyak, hujung rambut sampai hujung nyawa dari jauh menjunjung duli dari dekat menjunjung sembah mun maaf sedih diberi kalau sila ada silap dan salah akhir kalam sekecil-kecil ikan pasti ada isinya sebesar-besar ikan pasti ada tulangnya aku li qauli hadza wastaghfirullahal azim wa lakum wa li muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiru fa yafudhal mustaghfirin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin وإمام المتقين وعلى آله وأهل بيته وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تهيب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. عنا اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزم ومن سيئ الأسقام بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الكافي بسم الله الشافي بسم الله المعافي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم، ومنكم تقبل يا كريم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته, وبركاته والله تعالى اعلم.